Tapi kalau macam tu, saya kena cakap terima kasih lah awak. Kasih saya ikut jadi badut. Walaupun tak ada hidung merah, rambut apa, kalau-kalau perut tak boroi kan. Tapi boleh buat orang sejauh. Dia cakap betul. Mereka mesti cari orang balik tu. Orang tak cari dia. Okay. Untung jadi raya lah. Betul kalau tak datang cari balik. Mereka mesti cari orang balik tu. Orang tak cari dia kat orang sejauh.